secret look semalam. Look semalam ni ramai request lah. DM Bella ke apa. Bella nak look semalam. Nak look semalam ni. Bella nak buat look ni. Bella nak buat look ni weh. Laptop ni laptop. Bella nak look semalam. Look semalam. Nanti Sat nak buat. Nanti Sat. Ni Bella nak buat look ni. Bella nak buat look ni. Nanti Sat lho. Lawa look ni. Kening straight. Look tu kan. Merah sebab merah Bella. Bella rasa tahun 2024 ni. Paling merah Bella punya jerawat kat lagu tu. Tak lah makan kau nak jerawat. Hormon kau, hormon. Bila jumpa doktor, doktor kata hormon ni. Hormon. Okey. Bella akan lukis kening. Tengok Bella pakai gel lah hari ni. Bella nak buat gel. Tengok macam mana siapa yang ada masalah jerawat kan. Apa nak kata apa kata lah. Hormon nak beli adik warah mampu eh. Apa nak kata apa tak elok kau, tak sigok kau. Awak huduh sangat, awak jerawat naik belambuk. Tapi Bella kan, baru-baru ni adik Bella dia naik. Dia naik macam mana Bella naik ni. Tapi dia naik macam ni. Bella ni masa tu muka flawless lagi. Bila tegur adik Bella ni. Wallah ya, Bella pergi tegur awak yang jerawat hang duduk naik kat dagu. Bella kata kat dia. Lepas tu dia tak, tak tahu dia tahu, tak duduk naik. Bella tahu awak hang naik setompok tu. Ambil hang. Tegur je sebab tu. Orang kata jangan tukar jerawat orang tu. Dia naik tu. Lepas tu adik Bella tak kata apa kat Bella. Dia tahu kau hang ni lah. Singkap dia pun. Dia tahu wah dia takut naik jerawat kat dia juga. Apa takkanlah Bella tak tahu. Ada orang kata Bella tak clubber cleanser ke? Takkan loh. Tak buat. Tambah Bella pula make up hari-hari. Tambah Bella pula dia make up hari-hari. Takkan loh Bella tak buat apa pun. Kita tengok Bella nak ajak buat kening. Dia naik allergic makan ni. Allah tak tahu nak kata allergic. Bella makan apa? Bella ni tak makan sangat ni. Okay. Sat nak buat kening ni. Tengok ni Bella nak ajak buat kening ni. Apa tak gila kat aku no? Okay, kita buat kening dulu. Yang penting tengok siapa yang ada jerawat tu kan. Main ni Bella ajak. Hormon kot. Ya hormon ke? Pida. Memang Bella hormon. Okay, tengok ni Bella ajak buat kening. Kening kemarin kan Bella buat lurui je kening Bella. Lurui je. Boh dah buat jerawat apa. Dia tak mahu nak kecut lagi. Tak apa lah pelan-pelan. Okay, bubur. Tak apa, jerawat ni kita boleh ubat dia. Pelan-pelan. Hormon nak beli adik warah pula dah ni. Tu dia mampir aku. Maknanya ada dengar konok ni. Ni. Bella buat bingkai dulu. Bingkai Bella untuk kening ni kan. Bella lukis dulu bingkai bawah. Bella nak bagi straight kening Bella. Hari ni lain sikit. Tapi kan, sekali kalau make up tak nampak. Cuma dia nampak timbul-timbul tu je. Kalau orang tanya macam mana confident Bella je sebab make up. Tak make up tak boleh juga. Nak jumpa orang kan. Kena make up juga Bella macam mana. Kalau tidak Bella tak buat make up kan. Tapi kena make up juga ni. Bella nak jumpa orang kedua sekali. Dah lah. Wara tak ada. Wara ikut palaat je. Wara pagi-pagi buta. Makan-makan nasi. Hari ni dia makan nasi banyak lah hari ni. Hari ni dia makan nasi kan. 20 mulut dah. Dia betul-betul lepak nasi ni. Pak Lang dia bawa dah. Okay Bella blend. Dekat depan jangan letak colour. Apa dengar ni Bella nak ajak buat kening ni. Janganlah kata tak pandai. Kena kata pandai. Yang penting kena praktis je. Tengok ni Bella nak tutup jerawat macam mana. Ada confident kan. Orang yang ada jerawat macam mana boleh pergi tutup pergi rapat ni. Tapi tekstur memang kena nampak lah. Dia ni nyut-nyut bengkok eh. Tapi Bella tunjuk macam mana nak tutup jerawat bagi tak nampak ni. Nanti dia law ni kan kalau tengok kan. Macam dengan sekolah-sekolah. Okay, tengok kening Bella. You can see my heart. Okay. Tengok kening kan. Law memanglah nampak macam, ya Allah kening apa tu lintah kenyang ke apa. Dia memang awal-awal lagu ni. Tapi bila concealer segini elok lah. Tak mengandung ke lah. Tapi kalau ada rezeki, alhamdulillah. Dok lagi eh. Meseronok tu kalah Mak Nuat tu. Ni nak tambah boleh sebab kat Mak Nuat. Bahasa Bella live kena jaga wara. Tak apa lah nak tambah pun. Nombor 5 on the way. Cepat masuk kelab 5 orang ni. Tu dia mampu dah. Sabar Sat nampak. Hampa memanglah seronok kan. Wara nak boleh adik lah apa semua. Ni hak ni nak siang malam. Hak ni nak bengkok susu hak ni. Keling-keling lah sepuk lah. Dia kena claim kan dia claim macam biasa-biasa ni memang kena claim dahsyat lah. Lepas tu baik. Mampu eh.
Ni, concealer lo. Lo memanglah tengok kening belok. Tapi sekejap lagi, concealer memang lawa gila. Belok memang jatuh cinta dengan gel Okayo hak baru ni sebab color dia coklat cerah. Color dia coklat cerah weh. Kena pakai gel ni tutup bagi rapat-rapat. Jangan duk bagi terbuka sekejap dia kering. Tapi memang waterproof. Sekejap belok tutup tak nampak dah jerawat. Siapa ada masalah jerawat, tengoklah belok ajar ni. Okay, nampak ni? Sebab tu orang tak gaduh-gaduh lagi lekat perut. Okay, ni saat ni bubuh. Bubuh concealer daripada depan, tarik di belakang. Okay, turun bawah. Tu dia. Sagi kutih tak buang lagi jerawat tak nampak. Dah bila tutup ni. Okay. Ni bila pakai concealer reform. Concealer reform memang cantik gila lah. Siapa yang belum ada kena beli bila kata sebab dia senang gila blend. Dia tak susah pun. Tak tahulah kalau orang kata susah tu aku pun pening kepala. Senang, creamy, elok. Apa medium to full coverage. Tapi bukan medium ni. Ni memang full coverage. Okay, full coverage. Senang nak blend. Okay, tarik turun lagu tu. Ada dah yang tak pandai buat kening. Lekas lah. Kena belajar. Tengok bila ajak ni. Senang je. Bila ajak. Weh, lawa weh kening ni weh. Weh, apa payah part mana? Part nak concealer ke part nak lukis ke ke mana? Pandailah, payahlah nak buat kening. Allah, ni tak pandai lagi bila. Ni concealer River. Dia senang gila nak blend. Bulu-bulu tebal tu, dia boleh kurangkan. Ish. Elok ni. Tu dia. Lawanya color eyebrow. Ni Okayo. Cantik bila tu. Susahlah bila. Tapi tak pandai buat kening. Allah, janganlah kata tak pandai. Kena kata pandai tapi kurang mahir. Tiba kan? Okay, contoh kalau nak sambung, boleh ya sambung? Kau dah rasa macam boring, rasa macam nak sambung lah, sambung. Sambung tak ada masalah, nak sambung lah bawah ni, boleh sambung je. Tak ada siapa marah. Yang penting kena concealer kening tu, kena blend bagi lawa. Ni dia. Concealer ni, beli concealer dapat sekali dengan brush. Elok gila, cantik. Lepas tu dia ada kod light to medium, satu lagi kod tan. Kod tan ni kod macam untuk orang kulit hitam manis ni. Hitam manis pakai hang ni, kod tan. Okay, dapat sekali dengan brush. Okay, ni dia punya untuk kulit tan. Concealer kening, Allah Akbar. Untuk kulit tan. Hak ni satu lagi. Light to medium. Ha, ni hak Bella pakai ni. Dia kan, concealer ni kan, dia bukan sahaja untuk tutup kening. Dia boleh buat sebagai cut crease. Dan juga dia boleh tutup jerawat. Dia juga boleh tutup jerawat. Tak ada masalah. Okay, contoh mana? Tunjuk lah. Contoh lah ni, Bella ambil sampel je letak ni. Contoh, ambil letak dia, macam tu kita pakai lah foundation. Boleh. Tak ada masalah, boleh je. Kalau nak tutup jerawat ke apa, boleh. Okay, apa tengok ni, concealer ni for. Okay. Masya Allah. Dek, concealer ni for lawa letuk. Untuk pakai concealer ni for ni, kita tak payah blend, tarik-tarik macam tu, kita just blend. Okay, lawa weh, lawa. Trust me. Cantik. Siapa yang kulit gelap, pakai kod tan. Siapa yang kulit cerah, sawa-sawa matang, ambil light to medium. Okay, love. Nampak ni, Bella blend. Woo! Okay, ni satu lagi tips, ambil concealer River. Nampak tak? Ni concealer River kan? Ni Bella ajak tips ni sajalah dalam makeup class je, selalu ajak, Sat. Okay, Sat. Okay, bagi dekat pack macam ni, concealer River ni memang lawa gila, muncuk. Okay. Bila ambil ni concealer, tengok ni tip satu lagi. Ambil dia bagi macam tu. Okay. Tengok ni. Ambil buat. Okay. Tu dia. Tu dia ni weh. Okay, ambil concealer reform dia ada macam ni. Lawa bila kata ni tip. Dah ada concealer reform ni, ikut kreativiti masing-masing. Okay. Woo. Okay, tu dia. Kononnya kita nak bagi nampak macam natural lah. Tak kosong sangat kita punya kening depan tu. Okay, nice. But love is be my hero. Sabar, sabar, sat. Okay, nice. Kita pakai orange corrector Betty Beauty lah.
Okay, orange corrector, Betty Beauty. Muka, prep your skin dulu. Kalau hampa tengok kan, muka below walaupun breakout ni kan. Tapi dia still nampak glow. Ah, dia ada glow dia. Dia lembab lah kan. So, hampa kena pakai serum, moisturizer, primer. Dan juga kalau macam nak tutup, mana? Nak tutup pore-pore ni pakai pore filter ni. Kulit kusam macam mana nak buat? Kulit kusam ah. Kena pakai toner yang. Kalau untuk makeup tu, kusam tu kalau makeup tak nampak dia. Ha, kusam tu kita kena ada skincare lah. Kena pakai skincare, kena pakai toner. Toner penting tu. Ah, tu dia bila letak pore filter sat. Okay. Kalau okay, saya letak pore filter sat. Ah, letak sikit. Ah, duduk tu. Okay. Ambil orange corrector. Pore filter brand Okaya. Tutup parut sat ni bila tutup parut. Okay. Ni orange corrector penting gila. Sangat-sangat penting. Nak tutup je rawat air ni. Okay, orange corrector. Ah, gitu. Yang ni tak sakit dah, tak sakit dah. Ya dia sakit yang ni. Yang ni tak sakit dah, yang ni sakit. Ah, tu dia. Kena tutup lah. Okay, orange corrector weh. Sunshine and shine together. Told you I'll be here forever. Okay, ni orange corrector. Untuk dark circle, bila tak ada sangat dark circle bila. Tak tahu lah nampak berkurangan. Berkurangan pula. Okay, nampak kurang sikit bila punya dark circle bila tak? Tak banyak. Okay, ni orange corrector. Siapa yang ada masalah parut, jerawat, orange corrector penting lah. Penting gila. Dengar lah cakap Mobelas ni. Sangat penting ya, orange corrector. Okay. Dia, siapa yang ada parut hitam, ambil orange corrector, letak. Orange corrector daripada Betty Beauty. Kalau you all beli Betty Beauty kan, kat sini dia macam ada macam lekang sikit. Dia macam terkopek sikit. Tapi kalau you all tekan balik, gam tu dia akan masuk lah. HQ pun dah ada, dah bagi tahu dah, kata macam ada masalah gam sikit. Okay. Video ni. Satu barang ni ada tiga benda. Ada foundation, ada orange corrector, ada contour. Tapi I tak mau pakai dia punya foundation dengan ni. I nak pakai Okaya. Favorite I. Okay. Okay, dab. Nampak dab. Ni untuk muka orang sampai breakout, tengok sini. Sekejap tiba-tiba macam, tak ada. Okay. Okay, satu lagi kan. Contohlah tengok. Okay. Ni parut-parut belah, gelak-gelak. Hitam dia ni. Okay, letak orange corrector. Orange corrector Betty Beauty ni memang lawa gila. Tolonglah letak bagi nampak orange tu. Blend boleh tapi jangan blend sampai hilang orange tu, tak cantik. Tak apalah orang kata kongsi ilmu pagi. Ni ambil ni, tahu dia ni. Okay, ambil. Sebelum set foundation ni sis. Okay. Tu dia. Mesti tak tahu lagi teknik. Kan? You all mesti tak tahu lagi. Okay, ambil setting spray pun boleh. Tapi kalau cantik lagi kan, pakai fix fix spray. Lagi lah. Tapi setting spray pun not bad. Lawa je teknik ni. Ni kita nak tak mau. Kita nak bagi foundation kita sekali lekat elok. Dia tak lari pada dia. Tu dia. Okay, teknik sat-sat sekali. Tama-tama fokus dekat corrector tu, Seth. Okay, tengok teknik ni. Ambil setting spray ataupun fix spray lagi best lah. Sebab fix ni, kita nak bagi foundation fix. Tapi yang bila pakai ni setting spray. Setting ni boleh pakai before and after makeup. Dua-dua okay. Okay. Bila pakai, yang seronok ni pasal ni, foundation ni, dia tak lama. Foundation dia full coverage. Lepas tu senang nak blend. Dia tak payah nak blend. Dia macam tak susah blend. Dia senang blend. Tapi harga dia pricey sikit, RM79. Tapi 35ml okey lah untuk saiz besar. Untuk saiz besar. Kan? Okay, sabar. Okay, macam, gitu. Lah, okay, ambil foundation Okaya. Orange corrector tu beli kat mana? Beli kat sini. Okay, Bella bagi tahu siap-siap dia untuk ni dia ada foundation tau. Dia ada 02, 01 dan 03. So you all pilih sendiri, shade you all. Okay, andai kata 03 beli kan. Lepas tu tengok macam awak macam cerah lagi. Okay, macam mix dengan contour dia pun boleh lawa.
Okey, Bella pakai kod 02 untuk skin Bella. Okey, sat Bella tunjuk sizing dia. Kita tengok size dia. You all tengok. Sat nak ambil buat keluar sat. Okey, ni size dia untuk item-item tu. Banyak weh, banyak. Okey, bukan sikit ya. Sungguh dia macam kecil-kecil tapi dia banyak. Woo! 3 item ni RM39 9 kupang. Harga asal berapa? RM59 9 kupang. Okey, sahabat sat. Okay, Bella pakai foundation. Hari ni I pakai foundation Okaya Coat Medium. Okay. I ambil dalam 2 pump. Bella tak boleh pun tak make up. Bella kena make up pun. Lagi orang Johor nak main jumpa hari ni. Sehari mesti dia nak tekat gambar. Takkan aku nak tekat gambar muka jerawat tu. Kena. Okay, ni foundation Okaya. Hampa tengoklah kalau tak full coverage tak payah beli. Aku lah tak percaya cakap membelas kan. Kalau tak full coverage tak payah beli. Oh. Hampa tengok Bella letak dot-dot ni pun dah nampak full coverage kan. Oh. Dia boleh tutup. Kalau you all tanya oxidize, oxidize ke dok, foundation mana-mana pun dia akan oxidize. Tapi oxidize dia yang ni natural. Love, mak love. Mak love. Bismillahirrahmanirrahim. Coverage lah anda ya. Tengok coverage lah. Okay. Ni foundation Okaya ya. Ah, tu dia. Jerawat, tengok jerawat. Tak usah tengok Alik, tengok jerawat, tengok jerawat. Tadi ni, apa orang panggil ya? Menggerutu tadi ni. Okay. Spine kena pakai, kena basahkan. Tapi Bella, bagi tahu sini sekali lagi. Tolong jangan bagi spine tu basah. Macam kita perah pun duk keluar lagi. Dia punya ayak tu, foundation tak lekat. Habak siap-siap. Kena bagi lembab-lembab tapi bukannya basah. Kena bagi lembab-lembab saja baru lawa weh blend foundation. Tolong jangan bagi basah sangat-sangat foundation tu tak lawa. Sagi bercapuk, lepas tu pergi. Foundation tak lekat. Ui, tak boleh. Tak, nampak. Terus jauh. Takkan apa tak suruh aku make up. Kena make up sis, marah cakap, letup. Terima kasih. Bella tak nampak, guru tu dah tak nampak. Okay. Ada ni, tekstur memang nampak saat Bella tutup. Tekstur memang nampak. Tu. Macam saat Bella tangkap, memang nampak dia punya biji-biji tu nampak. Sebab dia tak kecut lagi. Pakai okey tu. Macam gambar Bella duk upload tu. Apa tak tengok ke Bella tangkap gambar. Kan senang nak spam gambar jerawat ke tu. Okay. Weh letup. Okay. Biji-biji memang nampak. Maaf cakap. Tengok. Kita close up dah ni, Wak. Biji-biji tekstur memang nampak. Tapi kemerahan tu dia boleh tutup. Tutup tu, weh. Okay. Nampak blend macam ni. Da. Tapi hampa kena ikut step Bella hak ajak setting spray tadi. Kena. Tetap letup. Tu dia. Biar pi. Bella ni sos pun tak makan. Cicoh-cicoh asam-asam buih pun tak makan. Lagi apa lagi? Tempoyok tak makan. Hampa nak apa lagi? Hampa ni tak kenal mau Bella betul lah hampa ni. Okay. Dia Bella ni duduk je Tanjung Nawai. Tanjung Nawai tu proses ikan kering nombor 1 kat sana. Tapi ikan kering tu makan lah. Kan kering makan macam-macam asam tak reti makan. Apa? Lontong-lontong. Nasi impit tak makan. Sate kuah kacang tak makan. Okay. Tak cukup tidur pun boleh nak jerawat juga. Betul lah tu. Okay. Tidur tu tidak dinafikan. Teka-teka cukup, teka-teka tak cukup. Banyak doktor dalam ni. Minum ayat kosong tak tahulah ayat kosong tu. Pergi tengoklah. Berbotol-botol ayat kosong. Bukan 4 liter, 8 liter telan. Tak kira pun cahaya pulak. Tu dia ada telan 8 liter. Dah lah masuk Bella. Tu banyak lah Bella telan. Tapi laki aku banyak lagi. Kalau Bella 8 liter, Mak Nuat 20 liter. Mak Nuat lagi banyak lah. Stres pun boleh dijerawat. Stres tau lah. Bella stres tak? Tanya apa pula Bella stres tak? Okay. Kulit laki tebal. Laki tolong hat tu dah lepas tolong hat tu lah lak muka. Saat mana abang ni? Laki kan? Tolor tu lah mereka mandi lap. Tolor tu lah mereka lap muka. Duk flawless tu lah. Hak kita ni tolor asin. Tolor lap muka asin. Tolor lap badan asin. Tolor lap rambut asin. Duk jawab tu. Laki tu ambil sabun lap tu. Buh kat muka. Duk flawless tu.
contoh ni dengan toner, dengan action, dengan apa lagi? Retinol, apa lagi? Apa? Cleanser, double cleanser. Kurang. Segala-galanya. Gitu. Pergi cek doktor, doktor kata hormon si hormon. Hormon tu okey. Okay, boleh tengok. Okay, ni finishing untuk Okaya punya foundation. Itu. Dia ada SPF tau. Dia ada SPF 35. Ada SPF 35. FD Okaya, letup. Ish. Timbul still ada. Maaf cakap, timbul memang ada. Tapi, kalau untuk tutup tu, dah tutup. Yang Bella pakai kod medium. Sat Bella swatches, tengok. Tengok Bella swatches. Okay, ni kod light. Okay, light. Okay. Ni kod light. Tengok Bella swatches. Okay. Okay, ni kod medium. Sat Bella swatches kod medium. Bella pakai kod medium. Kod medium untuk kuning lansat, sawo matang ambil kod medium ya. Siapa yang putih-putih Chinese ambil kod nombor light. Light medium. Okay, dark. Dark ni pun lawa. Dia dark ni bukan yang terlalu hitam tau. Bukan. Dia macam soft dark. Hitam-hitam cerah, soft-soft sikit. Okay, tu kod dark dia. Lawa colour dia. Light, medium juga dark. Yang ni macam soft dark lah. Dia tak terlalu gelap sangat. Macam-macam terang-terang kulit Sally Love. Okay, kod satu, kod light, kod medium Bella pakai sekarang. Yang ni kod dark. Okay. Dia kan, kalau pakai kan kita kita nak make up pengantin pun boleh. Tak ada masalah. Okay je, letup je. Oh, nak habis dah aku punya blusher, blusher apa? Blusher tanam ni. What a hero was up. Light, medium, Bella pakai juga kod soft tan. Okay, kita nak blend kita punya blusher. Okay, blusher. Ambil dekat tulang pipi kita blend dah. Okay, letak blusher sikit. Blusher tanam ni dia memang kena letak dekat kita punya skin. Sebelum set bedak ya, dah pakai set bedak tak boleh. Kita dab dulu sis, kita dab dulu. Terlajak, oh my god, macam mana ni, terlajak pula dah. Sis terlajak, sis terlajak, terlajak. Saya nak hidung lah kan. Okay, apa beza dengan blusher kering? Kalau blusher tanam ni, kena ambil letak atas foundation sebelum set bedak. Kalau blusher kering tu, dah set bedak, letak atas bedak. Faham tak? Okay, nice. I love it. Shading sikit. Blusher brand apa? Betty Beauty. Ni brand Betty Beauty. Nampak tak? Bila pakai sampai kepek dah weh. Nampak? Ni blusher Betty Beauty. Rega dia yang ni RM29.9 kupang. RM29.9 kupang blusher dia. Okay, sat Bella nak shading hidung dulu. Okay, ni shading dia. Blusher apa? Betty Beauty. Okay, ni blusher pula dah. Ni contour. Siapa yang better tadi yang harga RM39.9 kupang tu kan? Boleh buat ni. Bella ajak ni. Tolong shading. Jarak antara shading tu dia tak jauh. Dia dekat. Pipi tak payahlah shading yang ni. Nak buat makeup simple-simple je nya. Kita blend dulu wak. Blend dulu. Okay weh, blend weh. Apa ni ni Bella blend ni? Nampak tak shading? Lagi kecil yang punya shading tu lagi kecil lah batang hidung hang nampak. Okay, bawa naik ke kening sikit. Allah terlajak. Bawa naik ke kening sikit weh. Ni shading stick daripada contour tadi ni. Letak pilih kat pipi sikit. Letak sikit je. Tak boleh kena tiada ni shading juga. Sat bila blend sikit. Contour apa? Contour dalam set ni. Warna pink tadi. Warna pink pula. Warna orange ni tadi ni.
Dia ada siap dah dalam ni. Dalam set tu dia ada shading, dia ada orange corrector, dia ada FD. Tapi yang ni FD okaya, beta tak pakai FD dia. Okay. Ooh. Okay, kita nak bagi kurus sikit tu pipi. Okay, nice. Okay, Bella pakai loose powder. Loose powder. Bella pakai loose powder okaya. Loose powder okaya duduk mana? Ambil pas belas. Nak beli dah pas belas ni. Saya ambil loose powder okaya, saya letak dekat bawah mata, saya. Wanginya. Eyeshadow bila tak pakai lagi, saat-saat bila buat. Tak lebih sikit. Tak nak letak banyak sikit. Okay, letak saat loose powder, kaya lebih sikit. Wangi gila dia punya loose powder ni. Loose powder bila tak ada. Okay. Kami nak pergi ke Melaka, ya? Tunggu, ya. Warang and Belas ke Melaka. Ah, Bella nak pergi Melaka. Karipap ada lah untuk orang Melaka. Siapa orang Melaka? Stay tuned, guys. Event kat nak, ya? Event pasal sik. Food fest, ya? Apa? Orang Melaka ada? Tunggulah kita, wah. Kita nak pergi jalan sana. Boleh tak ajak Bella ayat Melaka sikit? Bella nak cakap. Ada orang Melaka kat sini ajak. Macam mana nak cakap? Macam tunggu Bella nak pergi sana. Macam mana nak cakap? Dia macam ni. Boleh tak ajak ayat Bella macam moh lah saya nak ke Melaka ni. Melaka kita tunggu lah macam tu. Bella tak pandai cakap Melaka. Okay. Oh, Melaka tak cakap Melaka lah lepas tu. Macam mana? Jom pergi Melaka. Jom pergi Melaka je lah. Okay. Jomlah pergi Melaka. Macam tu. Mari datang Melaka. Mari datang Melaka. Bella nak ke Melaka. Event kat nak, ya? Event kat nak. Nampak. That's why lah I kena make up you all. Kalau I tak make up, I tak confident juga nak naked face tu. Nak bury your face tu. Okay. Bella letak ni loose powder. Oka. Ya. Yeah. Okay. Bella pakai eyeshadow. Tadi bila pakai blusher tanam, pakai blusher tanam pun still nampak merah-merah kat pipi. Blusher tanam. Okay. Bila ambil eyeshadow palette beauty ni, ambil color ni, letak dekat. Dia punya color lah. Okay, blend. Ni eyeshadow Betty Beauty, ya. Eyeshadow letup sis. Letak satu color pun dah meletup. Ambil dekat soket mata tu, blend pergi balik macam tu. Ni ambil soket mata. Okay, blend. Ambil color, letak dekat soket mata. Yes. Macam tu. HQ Bella dekat Lostak lah. Lostak. Lain Lostak tak ada lagi. Bella, HQ Bella kat Lostak saja. Okay, ni eyeshadow Betty Beauty. Letup dia punya eyeshadow. Letup. Hilang sawak Bella lah. Siapa first? Ada yang stay yang tengok daripada awal-awal tadi. Boleh nampaklah skin Bella ke mana. Kita letak color gelap sikit dekat ujung ni. Letup lah. Cincin cantik no. Cincin sure of king. Hak ni orang tak pakai ramai sangat. Orang duk pakai hak viral tu kan. Kita tukar pakai hak tak viral pula. Dia lecuk. Bella ni harap make up je. Segok sikit tak make up kot. Hauk juga ni. Mesti mahal tak? Mahal mana lama biasa je. Okay tak? Okay. Love. Bila ambil shimmer ni, letak dekat. Lawanya. Ya Allah. Ya Tuhan. Ni eyeshadow Betty Beauty letuk. Okay, love, my love. Okay, letak dekat eyelid saja. Okay, sekarang Bella nak pakai eyeliner Bellas Beauty. Mana dia punya packaging? Ni packaging. Okay.
Minat tapi tak pandai make up ni lah wah. Tak apa ni nampak cantik gila kita punya eyeliner wah. Estetik wah. Letuk wah lawa. Dah tak nampak dia jerawat tak nampak dia. Timbul-timbul je. Ha, tapi dia nampak kurang je lah. Nampak kurang lah sikit. Waterproof lah Bella punya. Celok cahaya Bella waterproof ya. Ada shaking ball apa? Ada shaking ball. Aku memang tak boleh dah. Memang suka buat eyeliner tinggi. Letuk! Ish, oh, tu dia mengecik Leon. Arai. Pakai eyeliner kan? Oh, nampak link dari mata. Pakai eyeliner terus macam lain. Nice eyeliner. Aku ni kalau cakap buat raja nak menyembok dalam ni buat tak umur kau. Pergi kena praktis eyeliner kena praktis apa? Tak praktis tak pandai. Ya, jangan cakap jangan nyawa. Jangan cakap jangan nyawa. Saya nak kepik sikit bulu mata. Ngepek aku lah kerja hilang je 1 minit tu. Ngepek ni tak syok sangat. Ada. Okay. Okay, mascara dia you all tengok sendiri. Bila pakai melentik ke tak tengok bila pakai. Woo! Beli mascara dapat sekali dengan pengepek dia. Pengepek dia aku syok ni Warah suka buat lari. So pengepek dia kan colourful. Tawa gila mascara 1 Minute Miracle ni. Ya Allah. Come here. Bila dah lama dah tak pakai bulu mata. Oh cantiknya. Bila tengok ramai gila pakai dia punya mascara. Woo! Oh, ya Allah lawanya. Bella punya cleaning daripada Okaya ya. Okaya memang the best. Lawa gila. Lagu lama ni noh. Tak nak ambil Okaya lah tak. Like that, Dad. Eh. Asyik je nak kuat-kuat. Ambil Okaya punya gel ni, label balik. Weh, lagu kuat sengap. Allah. Loose powder, loose powder bila pakai Okaya translucent Okaya. Shading sikit ni. Lawa gila color ni. Ooh, Bella suka brown. Okay. Bedok tabuk tak ada, tak ada. Bedok tabuk habis langsung. Tak ada kat Bella. Amboi makeup-makeup dandan nampak leng oh dandan macam apa? Confident tu nak bovak. Ha, tu dia. Tak ada letter belas. Ish, lawa gila lah letter aku ni. Tapi tu dia lah habis dah. Okay, blusher. Ni colour ni brown bila pakai ni. Dia cerah. Aduh, ni colour ni. Yang ni 49 ringgit tahan lama. Tahan 2 tahun, 1 tahun lebih. Baru nak habis, lambat gila habis. Okay. Saya pakai blusher dulu. Woo! 04 blusher love. Oh my god. Blusher Okaya 04 cantik gila. Letak dekat tulang pipi and then you all blend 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 tarik ke depan. Woo! Dekah weh barang-barang bila semua momo ni. Hey. Bila kurang suka lah letak mascara bawah mata. Lagilah kita letak macam mana. Ha, kalau macam ni lawa weh. Ha, ni lighting lawa. Okay, letak dekat bahagian flawless je. Tak flawless tak boleh letak. Sagi nampak betul-betul timbul.
wanna feel. Sam Kelly, sige lang po. Favorite ay? Sugar Brown. Uy, Sugar Brown nila. Wow, uy. 2.5 ke 2.2 ml dah besar, ha? 17 ringgit je. Hak ni memang the best seller. Weh, the best seller, weh. Allah cantiknya, subhanallah, the best seller. Ya Allah lah. Hak ni transfer proof, ha? Transfer proof. Minum tak lekat kat cawan sih, maaf cakap. Letup. Oh! Oh, cantik color ni. Ni the best seller. Siapa lambat habis? Oh, ni the best seller. Weh, lawanya make up korang ni, weh. Icha, Icha. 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 Lawa gila. Tan skin masuk tak masuk yang masuk? Okay. Hari memang stylo habis kalau pakai. Tak pakai bulu mata ke belum? Tak pakai ya, tak pakai memang tak pakai yang ni. Tak pakai maskara dia. Warna tak ada warna ikut palang ai. Ya betul Dali. Warna ikut alang ai. Pakai FD body okaya. Payah ni lawa gila lah. Mak cakap belum memang favorite gila. Tolonglah. Oh. Pakai maskara 1 minit pula kan? Weh takkan tak lawa weh? Okaya the best! Okaya memang the best. Lawa gila. Okay, sat bila socias? Kod Sugar Brown! Tunggu dia Sugar Brown ni, Sugar Brown. RM17 sahaja kan? RM17 alang-alang tu beli dalam 2-3 colour. Puan hati. Okay, Sugar Brown. Kemudian bila ambil Lovely Amber. Lovely Amber. Ni Lovely Amber. Woo! Lawa juga. Lovely Amber. Woody Creamy. The best seller Woody Creamy. Woody Creamy the best seller. Allah, ni macam orang-orang bridge. Woo, Woody Creamy lah. Okay, Woody Creamy. Eh, masuk je yang ni. Yang mana? Tak kurang sesuai. Ah, yang ni bila masuk lah. Ni mana? Yang ni Near Sunset. Lawa, Near Sunset. RM17 je, Limek. RM17 sahaja, Ma. Rosie Promise, the best seller. Woo, the best seller, Rosie Promise. Ya Allah. Woo, Rosie Promise. Lawa ni, oh. Okay. And the last code adalah Sweet Caramel, the best seller juga. Okay, the best seller. Cantik gila, RM17 je weh. Sugar Brown. Lepas tu kita ada Lovely Amber. Lovely Amber, Woody Creamy, Near Sunset, Rosie apa? Rosie Promise ke apa tadi ni? Rose Promise, Sweet Caramel. Okay, so dia makin kering. Dia dah nak travel proof dah. Sabar saatnya. Okay, travel proof. Travel proof, eh? Lekat. Dia memang travel proof. Okay, anda kata you all ada gloss, letak gloss. Kalau ada gloss, letak gloss. Allah patah lah pula. Ni gloss apa ni lah? Patah lah. Patah lah dia punya tu. Lembut ingat. Lawa wala. Patah dah nak arin kau. Okay, ambil setting spray. Yes, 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 yes. Lawa.
Yes, di bawah mobil last. Tak nak buat cakap dah. Lentik tak? Bulu mata kita lentik tak? Macam foundation ada? Macam foundation ada tak? Wangi lillahi ta'ala. Bau vanilla coklat macam nak makan. Ha. Kami dah jadi favourite. Minyak wangi Wara. Dia. Weh, Wara punya edition kan? Boleh pakai seisi keluarga termasuk anak-anak. That's why lah I collect dengan Wara minyak wangi ni. Anak-anak kan? Kalau pergi sekolah, pergi school tu kan? Sebelum pi, ialah kita wangi-wangi bedak. Balik bau telur. Balik bau besi karat. Balik bau laksa ikan. Anak-anak kalau pergi sekolah kan? Macam ideal. Pergi sekolah balik bau telur kepala tu. Lepas tu pergi sekolah balik bau macam karat-karat. Ah, tu dia. Lepas tu sejak-sejak ada perfume adik dia. Bella memang spray perfume Wara 100% dekat anak-anak Bella. Balik duk bau macam tu lah. Balik bau parit tu dia idin. Ah, suka. Ah, buat kan duk sekolah main sana. Bau peluk gila kan budak-budak kan? So pakailah perfume Wara sangat wangi. Lillahi ta'ala memang wangi. Kalau tidak satu RM40. Kalau beli tiga, saya bagi RM100. Tiga botol RM100. Ikut suka terpulang. Kalau nak ambil Wara tiga-tiga pun boleh. Kalau nak ambil Bella tiga-tiga pun boleh. Primadonna pun boleh. Tapi kan, baik mix. Hari ni pakai Primadonna, esok pakai Bella, lusa pakai Wara. Gitu. Perfume pen macam mana? Besar ni pen 10ml. Kalau contoh tak mampu beli yang RM300, boleh ambil yang RM10. RM10 sahaja untuk 10ml. Yang ni yang seronok dia. Boleh letak dalam beg. So letak dalam beg, rasa macam korang selesa dekat badan, spray saja. Pak, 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 pak. Ni dia. Memang wangi tak tahu macam mana cik kata. Ha. Favorite sampai mati. Pian, prima donna. Ya, thank you ya, love you ya. Thank you ya. Ni. Wangi, weh, wangi. Trust me. Prima donna memang the best seller kita. Wah, nombor satu lah. Nombor satu. Siapa yang macam kerja, yang tak kerja, nak duduk di rumah, anak lelaki berwangi sedia 24 jam tu, pakai perfume Bellas. Saya kan, saya kalau nak lena, saya akan spray kut Bellas. Lah, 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 lah. Ha, tu dia. Kut Bellas. Saya kalau nak tidur, saya akan spray kut Bellas. Kalau dah mandi biasa-biasa, I akan pakai Primadonna. Lepas tu, Bella akan mix dengan Wara. Lepas tu dia esok-esok tu kalau ada event, I pakai, I, Bella akan pakai Inta'i Meski Fahirik Tegira Hari Haram Ali Inta'i. Haa, tu dia Inta'i. Inta'i wangi ya, cak-cak wangi. Oh, sedap makan dia. Tiga botol RM100, kalau yang ni RM10. RM10 ni. Takkan beli RM10. Beli RM10 kan? Beli satu, belilah lima. Boleh lima flavor RM10. Ha. Boleh tak?